Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Selepas Mirzan, Mokhzani pula disiasat SPRM. Kuala Lumpur, selepas Mirzan disiasat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM minggu lalu, kini tiba giliran seorang lagi anak Tun Dr. Mahathir Mohamad, Tan Sri Mokhzani dipanggil agensi siasatan sama hari ini. Perkara itu disahkan Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki ketika dihubungi hari ini. Difahamkan Mokhzani yang juga ahli perniagaan hadir ke ibu pejabat SPRM kira-kira jam 11 pagi tadi dipercaya berkaitan notis pengisytiharan harta. Berita harian difahamkan Mokhzani disiasat mengikut Akta SPRM 2009 dan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Semalam berita harian melaporkan beberapa pihak dan individu tertentu dijangka menerima notis pengisytiharan mengikut Seksyen 36-1 Akta SPRM dalam tempoh terdekat ini. Azam yang mengesahkan perkara itu berkata beberapa pihak akan menerima notis berkenaan untuk siasatan lanjut SPRM. Ya, akan ada mereka yang menerima notis itu, katanya. Pada 18 Januari lalu, SPRM dilaporkan menghendaki Mirzan mengisytiharkan segala aset alih dan tidak alih yang berada dalam pegangan sama ada di dalam atau di luar negara dalam tempoh 30 hari daripada tarikh notis. Selasa lalu, isteri kepada bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin didakwa di Mahkamah Session kerana gagal mematuhi notis SPRM dengan tidak mengisytiharkan harta. Toh Puan Naimah Khalid didakwa memberi satu pernyataan bertulis bersumpah yang tidak mematuhi terma notis mengikut Seksyen 36-1-B Akta SPRM 2009 Akta 694 bertarikh 8 November lalu yang dihantar kepada tertuduh oleh seorang pegawai SPRM berpangkat Pesuruhjaya pada 14 November 2023. Harta itu membabitkan dua syarikat iaitu Ilham Tower Sdn Bhd dan Ilham Baru Sdn Bhd serta dua Mercedes-Benz selain 8 hartanah di Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. SPRM juga mengesahkan sudah mendapat kebenaran Jabatan Peguam Negara untuk mendakwa Daim.